tidak ada apa-apa perbelanjaan -apa telah pun dibelanjakan dan mungkin juga tidak ada apa-apa program ataupun aktiviti dilaksanakan. Itu nombor satu. Nombor dua, berkenaan dengan putiran 02000 dan 020001. Kedua-duanya uh, melibatkan uh, kompleks rakan muda daerah. Uh, kompleks rakan muda daerah dan program rakan muda Puan Pengurusi telah bermula pada tahun 1994, 29 hari bulan Oktober 1994. Dan masa itu memang uh, sudah lebih daripada uh, lebih kurang 30 tahun yang lepas dan pada Julai yang lepas pihak telah memberi nafas baharu kepada program rakan muda dan ini merupakan sesuatu yang harus dialu-alukan. Dan program tersebut telah pun memperkenalkan dua lagi gaya hidup yang baharu iaitu rakan demokrasi dan juga rakan lita. Dan ini adalah amat persesuaian dan tepat pada masanya. Dan saya nak tanya kepada pihak menteri yang ada dalam Dewan ini, apakah program-program uh, di bawah gaya hidup rakan demokrasi yang telah dan pakal dilakukan dan apakah pantuan-pantuan dan pemekasaan bagi pihak belia, golongan belia uh, dalam memahami dengan lebih lanjut uh, proses perundangan dan juga proses demokrasi di negara kita. Dan apa yang penting juga saya nampak, Puan Pengurusi, di bawah kedua-dua putiran ini, saya nampak peruntukan yang diberikan untuk tahun 2024 tidak banyak masing-masing 4.8 juta ringgit bagi 02000 dan 820000 ringgit bagi 02001 dan uh, berbanding dengan tahun lepas memang ada suatu kekurangan dan apabila kita nak memperkasakan ataupun uh, memberikan nafas baharu kepada program rakan muda, di mana uh, peruntukan yang takau diberikan dan uh, yang akhir sekali Puan Pengurusi, perkenaan dengan kompleks rakan muda daerah LMS juga di bawah putiran yang sama, di daerah larut matang dan selama, kita mempunyai suatu kompleks rakan muda daerah yang dilengkapi dengan asrama lelaki perempuan, dewan serbaguna, Uh, gimnasium, gelanggan terbuka yang digunakan untuk sepak takraw, bola tampar dan bola jaring. Dan uh, dan uh, di sini saya ingin memohon supaya apabila uh, kita hendak memperkiatkan semula program rakan muda, uh, kita uh, saya ingin memohon supaya suatu peruntukan ataupun tambahan boleh diberikan kepada kompleks rakan muda daerah Larut Matang Selama dan kawasan berbumbung untuk gelanggang terbuka adalah sesuatu yang diidam-idamkan oleh rakan-rakan di Larut di daerah lalu matang dan selamat. Dan akhir sekali, saya nak panggilkan uh, di sini berkenaan dengan permohonan daripada uh, pihak kami untuk suatu mini stadium di kawasan Taiping bagi daerah lalu matang. Dan ini merupakan sesuatu yang juga uh, ingin kami tapakkan pada tahun-tahun yang akan datang. Dan seperti yang dibahaskan oleh saya, dalam peringkat dasar sebelum ini, uh, kita memerlukan suatu mini stadium yang akan mentak memberikan manfaat kepada rakan-rakan kita di Taiping. So dengan itu saya ucapkan terima kasih kepada puan pengerusi dan ucapkan terima kasih kepada pihak menteri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Taiping. Saya jemput Yang Berhormat Pasir Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih puan pengerusi atas peluang yang diberikan. Tahniah kepada kepada KBS uh, kerana telah mendapat kenaikan peruntukan belanja mengurus dari 211 juta kepada RM290 juta kepada 229 juta. Tetapi saya dapati belanja untuk pembangunan turun daripada 85 juta kepada 70 juta untuk bajet 2024. Saya minta menteri dapat menjelaskan adakah penurunan ini tidak mengganggu perancangan KBS dalam meneruskan projek bangunan sukan dan atlet sepanjang tahun 2024 ditambah dengan Sukan Olimpik yang kita akan sertai dan saya juga ingin menyentuh secara tiga, langsung berkenaan dengan anugerah yang mencetuskan kontroversi baru-baru ini saya rasa uh, pihak KBS telah dapat menyelesaikannya dengan uh, baik cuma saya nak cadangkan supaya selepas daripada ini supaya uh, hanya penerima-penerima anugerah sahaja yang dijemput untuk uh, hadir dan ditempatkan di tempat yang betul-betul menerima anugerah dan mereka dimaklumkan supaya tidak mencetuskan lagi kontroversi yang tidak diingini selepas daripada ini butiran 01800 penyediaan sukan antarabangsa. Bolehkah menteri jelaskan secara terperinci bagaimanakah persediaan kerajaan dalam melengkapkan plan road to gold sempena Sukan Olimpik 2024. Menteri umumkan pada bulan Mac yang lepas, saya kira selepas 9 bulan ini sudah tentu plan itu sudah siap dan menteri boleh jelaskan sebelum berakhir uh, tahun ini bagaimanakah secara uh, spesifik kerajaan akan melaksanakan plan ini. Lebih khusus lagi ialah apabila isu pemain-pemain persoangan badminton negara yang saya baca dalam media telah menolak untuk menandatangani persetujuan komitmen dalam menyertai program ini. Apakah plan lanjut perancangan lanjut kerajaan bagi menangani isu ini supaya sukan badminton juga dapat menyumbang salah satu pingat dalam Olimpik? 031600 Hari Belia Negara. Saya ucapkan terima kasih dan tahniah kepada Menteri yang saya lihat cukup profesional dalam gerak kerja sebagai Menteri turun ke negeri-negeri. Apabila -negeri. Menteri turun ke negeri, sebagai contoh, Menteri akan jumpa stakeholder yang terlibat. Saya beri contoh Hari Belia Negara yang diadakan di Kelantan pada Jun 2023. Menteri turun ke Kelantan, jumpa dengan Kerajaan Negeri, jumpa dengan ESKO dan program berjalan dengan begitu baik. Tapi saya nak menyatakan kesedihan ada pihak lain yang turun ke Kelantan atas nama Hari Sukan Negara dan ia membawa imej KBS dan pihak yang mereka jumpa bukan pihak kerajaan tapi mereka jumpa pihak parti dan mereka uh, tidak berjumpa atau tidak bersama-sama dengan kerajaan yang terlibat dan ini tidak bagus untuk imej menteri belia dan sukan yang saya nampak telah pun begitu bersungguh-sungguh untuk membawa imej yang cukup profesional. Hari Sukan Negara hari Hari Sukan Negara ini baik, tetapi bila disambut dengan konotasi politik, ia boleh menyebabkan isu satu isu satu-satu senario yang tidak bagus untuk satu perkara yang harus disambut bersama. Saya tidak ingin menyebut pihak mana yang terlibat, menteri mungkin lebih maklum dan uh, menteri boleh uh, boleh siasat sendirilah pihak yang turun ke Kelantan dengan membawa nama Hari Sukan Negara. Butiran 03500 dan 030600 penyelenggaraan pejabat dan kompleks beliau dan sukan dan penyelenggaraan peralatan latihan dan bangunan AKBN. Menyentuh aspek ini, Mohon Menteri jelaskan kenapa tiada peruntukan bagi tujuan penyelenggaraan projek dan uh, pejabat dan kompleks belia serta AKBN untuk tahun ini. Tahun lepas ada peruntukan, tahun ini tidak ada. Begitu juga dengan kem wawasan negara di bawah butiran 03100 tahun lepas diperuntukkan 3 juta. Manakala tiada peruntukan tahun ini. Soalannya apakah status kem wawasan negara ini yang tahun lepas ada peruntukan, tahun ini tidak ada peruntukan. 02-05-00 Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILIT Apakah uh, modul yang diajar di dalam uh, institut dalam dalam program-program seperti ini Saya mohon di dalam uh, kerancakan isu Palestin ini Supaya belia-belia dapat di, Kenalkan dengan isu-isu antarabangsa supaya modul yang diajak itu tidak stereotip, hanya mengulangi modul-modulnya sebelum daripada ini hendaklah lebih mesra kepada isu-isu antarabangsa, isu-isu yang berlaku dalam negara kita pada hari ini kerana kita tidak mahu belia ini hanya ditabur dengan hiburan semata-mata sebagaimana yang disebut oleh Perdana Menteri tadi dalam isu uh, call play, uh, Menteri menyebut uh, Perdana Menteri menyebut bahawa kumpulan tersebut uh, memberikan sokongan kepada Palestin. Yeah, bukan isu uh, memberi sokongan atau tidak kepada Palestin semata-mata, tapi isu budaya hedonisme yang dibawa dalam masyarakat. Saya kira dalam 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 suasana uh, hirup pikuk isu Palestin yang ada pada hari ini membawa satu kumpulan antarabangsa dalam negara kita ia tidak sesuai dengan masanya dan dalam KBS boleh memainkan peranan untuk menerapkan kesedaran seperti ini ditambah pula kumpulan-kumpulan pemuzik antarabangsa ini yang ada terlibat menyokong uh, isu LGBT secara uh, terang-terangan dan ini tidak boleh. Belia-belia harus dielakkan daripada terlibat dengan perkara-perkara seperti ini dalam keadaan kontroversi video uh, Mr Hash dan sebagainya. Saya kira ini masanya untuk belia kita perlu diingatkan supaya menghindari perkara-perkara uh, seperti ini daripada membawa kepada isu-isu uh, yang tidak sesuai. Dan saya ingin respon sikit uh, semalam ada sahabat saya YB Kampang menyebut tentang boykot dalam isu Palestin. Dia tanya kenapa kerajaan Kelantan tak nak boykot Mercedes? Mercedes sokong Israel. Kita kata bahawa boykot ini kita kita buat dengan rasa hati kita kita laksanakan dengan kesedaran dan rasa hati kita ada perkara yang yang kita tidak kita tidak mampu nak boikot sebagai contoh penggunaan iPhone Facebook dan sebagainya apa yang kita boleh boikot kita boikot tak boleh buat semua jangan tinggal semua dan jangan perlekehkan orang-orang yang nak melaksanakan boikot ini kepada barangan-barangan yang dikeluarkan oleh syarikat-syarikat yang menyokong Israel kita boleh buat satu, kita buat satu. Tak boleh buat semua, jangan tinggal semua dan jangan perlekehkan. Terima kasih, Puan Pengurusi. Terima kasih, Yang Berhormat Pak Saya jumpa Yang Berhormat Tamping. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani. Terima kasih, Tuan Pengurusi. Saya terus kepada butiran 020100 belia dan sukan. Saya menyambut baik tindakan pihak kerajaan yang memperuntukkan dana tahunan sebanyak 5 juta ringgit kepada Majlis Belia Malaysia. Namun, saya ingin mendapatkan kepastian dan penjelasan daripada pihak kementerian mengenai status peruntukan tahunan kepada majlis belia daerah MBD. Persoalan saya mengapakah peruntukan pentadbiran sebanyak RM50,000 setahun kepada MBD dihentikan sejak beberapa tahun lalu. Peruntukan pentadbiran kepada MBD yang dihentikan sejak beberapa tahun lalu telah mengekang proses pembangunan belia-belia negara khususnya di kawasan luar bandar. Sehubungan itu, saya menggesa agar peruntukan tersebut dikembalikan semula menerusi belanjawan kali ini untuk menjamin kelangsungan kemajuan para belia. Seterusnya butiran 02400 gelanggang sukan. Menurusi belanjawan kali ini saya mempunyai beberapa permintaan dan tuntutan yang perlu dipertimbangkan oleh pihak kementerian bagi agenda penyukilan bakat baru. Pembangunan sukan kriket di dalam Parlimen Tampin amat membelangsangkan dan pencapaian yang telah ditunjukkan juga sememangnya tidak boleh dinafikan. Mungkin yang berhormat menteri tahu mengenai kisah Gemenci Boy. Kan? Hal ini kerana ramai di kalangan atlet kriket negara pada masa ini telah dilahirkan di SMK Bukit Rokan di Bukit Okan, Gemenci, seperti mana filem kisah benar Gemenci Boys. Justru itu saya berharap agar kementerian dapat menaik taraf fasiliti sukan kriket di sekolah perkenaan dengan membina sebuah padang kriket yang baru. Selain itu, bagi memastikan warga tampin tidak ketinggalan untuk mempunyai akses sukan olahraga yang lebih baik, saya juga berharap agar trek balapan dapat dibina di daerah tampin iaitu di SMK Jelai Gemas. Begitu juga dengan menaik taraf sebuah padang hoki di SMK Tengku Besar Tampin dan juga SMK Datuk Tahar Gemencih. Gelanggang-gelanggang sukan yang saya sebutkan ini perlu diberikan perhatian dan tindakan segera juga perlu dilakukan oleh kementerian dengan kerjasama Kementerian Pendidikan bagi melahirkan atlet-atlet pelapis dan uh, uh, di peringkat awal Seterusnya Tuan Pengerusi Butiran 02007 Kompleks Sukan Komuniti. Untuk makluman kompleks mini Sukan Gemencih yang terletak di tengah-tengah Pekan Gemencih Tampin berperanan besar dalam menyatukan masyarakat setempat. Pelbagai aktiviti sukan dan program kemasyarakatan tanpa mengira tanpa kaum serta pegangan parti politik telah diadakan di kompleks berkenaan. Namun kompleks tersebut sudah lama tidak diselenggara dan banyak kemudahan asas serta infrastruktur kompleks tersebut telah losak dan perlu dibaiki dengan segera. Sehubungan dengan itu saya ingin mengetahui sama ada kompleks berkenaan telah berada dalam perhatian pihak kementerian atau sebaliknya. Menerusi peruntukan belanjawan kali ini, saya dan penduduk tampil amat berharap supaya kerja-kerja menaik talah dapat dilakukan pada tahun hadapan. Seterusnya, Tuan Menteri Butiran 0600 Pembangunan Sukan Komuniti. Ke belakang ini, saya dapati sukan ekstrim telah mula berkembang dan mendapat permintaan daripada masyarakat menerusi kewujudan komuniti berkenaan. Sehubungan itu, saya ingin mengetahui apakah perancangan kementerian untuk mewujudkan lebih banyak tapak lokasi sukan ekstrim di dalam negara dan apakah strategi kementerian untuk memudayakan sukan-sukan ekstrim bermula di peringkat sekolah sehingga universiti. Hal ini kerana sukan ekstrim boleh dijadikan sebagai karier sepenuh masa sehingga boleh menjana pendapatan yang lumayan sekiranya dapat galakkan pelbagai pihak. Untuk maklumat pihak kementerian, golongan belia tampil begitu meminati sukan ekstrim seperti sukan 4x4 dan motocross. Justru itu saya ingin mencadangkan agar kementerian memenuhi fasiliti sukan ekstrim di tampil supaya dapat menjamin keselamatan para peminat sukan tersebut. Seterusnya, Tuan berusi butiran 030400 program belia dan sukan. Berhubung program Parlimen Belia menerusi Jabatan Belia dan Sukan Negara yang mula diperkenalkan sejak tahun 2015, saya ingin mengetahui berapakah jumlah perbelanjaan yang telah dibelanjakan oleh Kementerian Sekat ini untuk meneruskan pelaksanaannya. Adakah suatu kewajian pernah dilakukan untuk mengukur kebesanan keberkesanan pelaksanaan program tersebut sama ada ianya mencapai objektif atau sebaliknya. Apakah pendekatan baru yang diterapkan oleh kementerian untuk melahirkan barisan pelapis kepimpinan muda yang sejajar dengan model modal model pembangunan belia madani 2030 dan apakah program lanjutan selepas program tersebut tamat bagi memastikan individu yang pernah terlibat terus menjadi perantara dan berkomunikasi dengan kerajaan selaku wakil kepada generasi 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 muda. Pada saya, program sesulam perlu dititik beratkan supaya mereka terus memainkan peranan sebaiknya untuk mengangkat suara dan ekspedisi golongan belia. Perkara ini juga dapat memastikan ahli parlimen belia dapat terus berkarya bagi jangka masa panjang dan tidak lenyap begitu saja setelah menamatkan program tersebut. Tuan Purnusi, sekian saja daripada saya setakat ini. Marilah kita bersama-sama memperkasakan belia dan majulah sukan untuk negara. Sekian, terima kasih. Terima kasih yang berhormat Tampin, saya jemput yang berhormat Macang. Terima kasih Puan Pengurusi, butiran 02001. Saya merayu kepada Kementerian Benda Sukan untuk mempertimbangkan pembinaan sebuah kompleks rakan muda di daerah atau parlimen saya seperti telah dibincangkan dalam Kerajaan Perikatan Nasional terdahulu. Yang kedua, 03100 berkenaan pembangunan sukan MSN. Saya daripada dulu dapat banyak aduan dan juga cadangan daripada pemain-pemain rugby skuad kebangsaan kita untuk ditingkatkan allowance mereka kerana mereka ini bukan dapat industri yang sama seperti bola sepak. Mereka ada yang bekerja separuh masa dan sebagainya. Jadi mereka telah menunjukkan komitmen yang baik dalam pelbagai pertandingan. Jadi wajarlah dipertimbangkan oleh MSN untuk ditingkatkan allowance mereka. 030800 program kemahiran belia Uh, saya ingin uh, bertanya kepada menteri sejauh mana perbelanjaan promosi untuk program belia IKBN IKTBN kita disasarkan kepada golongan rentan belia rentan dan khususnya golongan minoriti uh, seperti kaum India ya sebab saya nampak waktu saya jadi Timbalan menteri dahulu dan mungkin masih berterusan kini masih kurang anak-anak uh, muda India yang maklum tentang peluang-peluang yang ada di IKBN ini mungkin kerana kita tidak berpromosi dalam bahasa vernakula dan sebagainya jadi perlu ada satu program khusus segi promosi dan pencerahan kepada golongan ini agar mereka tahu peluang-peluang yang ada agar dapat direbut di seluruh negara 030400 saya bersetuju dan terima kasihlah kepada kepada bersukan kerana memperjuangkan semula rakan muda dan uh, saya fikir akan muda ini antara wadah penting untuk kita memastikan anak-anak muda kita menjadi anak muda yang baik dan berakhlak tinggi. Dan uh, umum diketahui ketika ini Kementerian pembangunan wanita uh, dan masyarakat dan keluarga ada melancarkan advokasi tentang uh, anti gangguan seksual. Ya? Dan ini melibatkan anak muda belia kita, khususnya kaum lelaki. Dan viral baru-baru ini melibatkan bekas pengarah Jkom ya yang saya pun tak nak cerita panjang dengan dewan ini cuma bagi saya itu satu benda yang serius is a sexual harassment kepada anak muda ya perlu ada satu program khusus di peringkat rakan muda yang mendidik anak muda kita kepada kaum lelaki contohnya khususnya jangan sesekali malu dan takut untuk buat laporan polis kerana anda diganggu oleh majikan anda ha ni wahab ni tak buat laporan polis lagi ketika ni Ha, jadi ini perkara yang amat memalukan dan Menteri Pembangunan Wanita pun bersetuju. Dia kata laki ini dia segan sikit bila dia ganggu seksual. Dia takut dapat laporan polis. Jadi rakan muda lah tempat terbaik untuk mendidik anak muda belia kita. Jangan malu kalau anda diheres oleh majikan anda. 030400. Rakan muda juga. Saya adalah produk pengerang sewaktu belajar jadi Menteri Belia Sukan. Ya? Dan ketika saya jadi... Sebagai Sekretariat Rakan Muda UTP, saya terlibat dengan banyak program-program belia benci dadah. Dalam setiap program-program KBS, mesti ada tema yang kita selitkan tentang belia benci dadah. Dan yang Puan Menteri dan Puan Pengurusi, saya agak terganggu melihat imej ini. Kanak-kanak berumur enam tahun, hisap vape, tak apa, tak ada siapa tegur dia. Selama dia, hisap vape di tempat awam. Dan ini bukti perhawasannya, kegagalan kerajaan pada hari ini untuk meluluskan generational endgame game dengan pelbagai alasan yang mengarut bagi saya khususnya oleh menteri pelancongan ya dan saya nampak rakan muda has digress kalau kita tidak bawa agenda ini ke dalam program rakan muda ya, perlu ada satu komitmen yang jelas daripada Kementerian Belia Sukan untuk melakukan program-program advokasi mendidik anak muda kita di sekolah. Dikabarkan oleh KKM, 15% anak muda berumur 15-19 tahun mengisap rokok dan vape. Jadi sebagai custodian kepada program belia dan sukan negara, kita dah buang dah rokok daripada industri sukan. Kenapa kita tidak boleh melancarkan lagi program-program ini? GEG ini support di oleh rakan muda dan KBS. Ya. Apalah banyak sangat ke cukai yang vape bagi pada kerajaan ini sampai kita sanggup mengorbankan masa depan anak muda seperti ini. Ya, saya nak tanya kerajaan. Dan betul ke AGC kata, peguam negara kata benda ni unconstitutional? Sebenarnya pegawai undang-undang di KKM sendiri dah bagi tahu dalam jawatan kuasa pilihan khas benda ini bukannya unconstitutional dengan izin. Kalau ada dicabar di mahkamah, silakan lawanlah dalam mahkamah. Let the court decide whether it is constitutional, constitutional or not. Jadi ini yang saya nampak rakan muda dan KBS boleh jadi suara kami. Kalau mana menteri pelancongan tak nak dan menteri kewangan tak nak. Jadi Puan Pengurusi sebelum saya landing, last, ya, janganlah sesekali uh, Kementerian Belia Sukan terlibat walaupun kolektif responsibility but I hope Menteri boleh bertegas kita dah berjaya mengeluarkan industri rokok, industri arak daripada sukan. Janganlah kita tunduk kepada big tobacco dalam dan kepada belia kita. Lobi-lobi ini, kedai persatuan kedai kopi dan sebagainya inilah yang membuatkan GEG gagal. Kerajaan tunduk kepada big tobacco. Saya nak tanya banyak mana sangat Cukai yang kerajaan dapat daripada benda-benda ini. Ya, nak mengorbankan masa depan anak muda kita yang mana dulu rakan muda suatu zaman pengerang, bawa dah agenda lawan rokok, lawan dadah. Jadi inilah uh, cadangan dan saranan saya kepada Kementerian Perusahaan. Terima kasih, Puan Pengurusi. Terima kasih, Yang Berhormat Macang. <coughs> saya jemput Yang Berhormat Sungai Petani. Terima kasih, uh, Timbalan Pengurusi. Sungai Petani ingin menyentuh butiran 020100 program belia dan sukan iaitu terdapat peningkatan sebanyak 5.23% daripada tahun yang lepas. Bulan lepas waktu saya pergi ke program kejohanan MSSD Kuala Mundayan yang berlangsung di SMK Tunku Ismail, saya melihat bahawa di situ tidak ada satu tapak yang sesuai untuk diadakan Acara-acara sukan. Kalau kita lihat di Sungai Petani sendiri terdapat sebanyak 43 sekolah rendah dan sebanyak 20 sekolah menengah di Kuala Muda yang terdapat 42 buah sekolah menengah dan di Sungai Petani ini belum ada satu kompleks sukan. Saya ingin bertanya dengan kepadatan penduduk di Sungai Petani yang hampir 500 ribu penduduk, apakah perkembangan terkini kompleks sukan? daerah Kuala Muda Yan yang ingin dibangunkan di kawasan Sungai Petani dan ini akan menjadi tempat kawasan riadah dan ini akan memberikan kebaikan untuk semua dan tanah yang dicadangkan iaitu kegunaan RTM yang dah disetujui oleh KKD tanah lot 5781 seluas 15 ekar dan uh, di situ sekitar 64 taman yang akan mendapat manfaat uh, ada taman rekreasi badminton futsal dan sebagainya saya ingin bertanya berapakah kos projek yang diperuntukkan untuk pro, uh, untuk projek ini dan uh, bilakah projek ini akan dimulakan apakah status terkini dan apakah perkembangan terkini daripada pihak MOF dan bagaimanakah uh, pihak kementerian telah berbincang dengan pihak uh, kerajaan tempatan berkenaan hal ini seterusnya saya ingin menyentuh berkenaan butiran 020200 Pembangunan Kemahiran Belia dan 020500 Institut Pembangunan dan Kecemerlangan Kepimpinan AILID. Tuan Pengerusi, program Rakan Muda merupakan satu nafas baru yang diperkenalkan oleh pihak kementerian pada Jun 2023 dan pada Ogos yang lepas yang berhormat menteri mengatakan bahawa lebih 80,000 peserta yang telah berdaftar. Pertanyaan di sini, adakah berapa banyakkah peserta-peserta yang sustain atau peserta-peserta yang berdaftar dan konsisten kerana yang lebih penting adalah keterlibatan dan kelangsungan para peserta ini untuk membentuk sebuah belia yang hebat dan seterusnya saya ingin uh, menyentuh mengenai kegusaran uh, pemahaman politik di kalangan dalam kalangan uh, belia dan kita lihat bahawa sekarang kita telah mengimplementasikan undi 18 dan kita mengimplementasikan undi 18 dalam keadaan kita tidak menyediakan satu platform yang baik maka dengan adanya platform-platform yang baru yang diperkenalkan kementerian diharapkan supaya anak-anak belia lebih cakna tentang politik bukan semata-mata politik kepartian tetapi politik untuk membangun negara dan cadangan saya di sini adalah rakan demokrasi untuk menyebarkan idea-idea demokrasi dan prinsip kenegaraan itu adalah yang lebih penting dan saya menyarankan supaya uh, rakan demokrasi ini mengadakan satu peers ya diskusi antara dua hala dan ini akan memberikan lagi suasana atau uh, lingkungan yang lebih kritis di kalangan anak muda dan demokrasi ini berkenaan jati diri dan cakna untuk menentukan hala tuju dan masa depan negara seterusnya Ya, sedikit, boleh sedikit saja, 30 sedikit saja. Uh, saya tertarik dengan apa yang diucapkan oleh uh, Sungai petani tadi uh, saya nak tanya uh, berkenaan dengan memberi kefahaman tentang demokrasi adakah pendekatan yang diambil oleh uh, contohnya uh, individu seperti Fahmi Reza di mana dia menggunakan uh, TikTok tu untuk me mengajar tentang demokrasi adakah itu satu pendekatan yang boleh diambil oleh pihak Kementerian? Terima kasih. Terima kasih. Saya bersetuju dengan Bangi. Pendekatan demokrasi ini tidak bersifat ekstrim tetapi menarik minat anak muda dan memudahkan kefahaman anak muda. Seterusnya, saya ingin menyentuh mengenai AILID, mengenai kem-kem kepimpinan dan sekolah politik, sekolah kenegaraan dapat dijalankan. Kenapa? Kerana kita bukan hanya membentuk Sivik anak muda belia semata-mata tetapi apa yang lebih penting adalah kita memupuk semangat patriotisme kita memupuk semangat kewarganegaraan di dalam diri anak-anak muda dan ini akan membentuk sebuah negara yang maju sebuah negara yang bertamadun dan sebuah negara madani seterusnya saya ingin menyentuh mengenai uh, parlimen belia Uh, seperti yang disebutkan oleh speaker dewan rakyat sewaktu majlis sambutan hari kebangsaan dan hari kemerdekaan bersama ahli dewan rakyat dan ahli dewan negara yang mengatakan bahawa uh, parlimen belia akan diserahkan sepenuhnya kepada uh, pihak parlimen dan ini saya menyambut baik perkara ini namun begitu saya ingin um, menyatakan beberapa carangan parlimen belia tidak hanya semata-mata untuk membentuk belia menjadi yang berhormat tetapi apa yang lebih penting adalah memberikan pemahaman kepada belia yang masuk ke dalam parlimen bagaimanakah proses demokrasi itu berlaku bagaimana proses untuk menggubal dasar dan undang-undang itu berlaku bagaimana untuk membawa usul dan bagaimana hal-hal pentadbiran di dalam parlimen ini dijalankan dan itu adalah yang lebih penting lagi Maka dengan itu Tuan Pengerusi terima kasih saya ucapkan sekian dari saya terima kasih. Terima kasih yang berhormat Sungai Petani saya jemput yang berhormat Putrajaya. Terima kasih Tuan Pengerusi saya ingin menyentuh butiran 020400 Institut Sukan Negara pada 9 Oktober 2021 Perdana Menteri kita itu yang berhormat Baro telah melancarkan program My, My Talent Identification and Development (MyTID) KBS KPM. Program ini melibatkan proses pengenal pastian bakat sukan di peringkat akar umbi. Program ini yang dimulakan melalui program berintis melibatkan 15 buah sekolah di Putrajaya, Kuala Lumpur dan Selangor. Berkaitan dengan program ini saya ingin bertanya, apakah status program ini dan perancangan jangka panjang Kementerian bagi program MyTID KBS KPM? Yang kedua, senarai sukan yang menjadi fokus program ini dan adakah terdapat cadangan sukan baru yang Kementerian ingin ketengahkan. Dan yang ketiga, berapakah jumlah penyertaan peserta Mighty ID KBS KPM mengikut pecahan kategori sukan. Seterusnya, butiran 020100 Belia dan Sukan. Saya ingin menyentuh tentang pembangunan sukan bola sepak. Menyedari pentingnya usaha untuk mencukil bakat baru sukan bola sepak negara, pada bulan Julai 2022 ketika perikatan nasional sebagai kerajaan kami telah lancarkan Liga Tunas Malaysia ataupun My Little Malaysia Little League MILL. Program ini dilaksanakan oleh Kementerian Belia dan Sukan bersama Kementerian Pendidikan Malaysia. Soalan saya apakah kementerian masih meneruskan program ini? Selain itu, adakah kementerian akan menggunakan konsep Liga Tunas Malaysia ini untuk sukan-sukan lain? Seterusnya merujuk butiran yang sama 020100 Belia dan Sukan. Saya mohon perincian peruntukan ini untuk program Belia mengikut parlimen dan program Sukan mengikut parlimen. Saya mohon perincian peruntukan yang diagihkan untuk parlimen Putrajaya juga. Tuan Pengurusi merujuk kepada butiran 010100 di bawah objek pengurusan am di dalam pertemuan saya dengan wakil-wakil Persatuan Sukan di Putrajaya dan juga atlet sukan Putrajaya, mereka membangkitkan keperluan untuk diwujudkan Jabatan Belia dan Sukan Wilayah Putrajaya dengan kadar segera. Pada masa ini Putrajaya hanya mempunyai pejabat belia dan sukan sahaja. Ini berbeza dengan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Wilayah Persekutuan Labuan. Cadangan ini akan membolehkan jabatan baru tersebut dapat berfungsi dengan lebih menyeluruh dalam rangka pelan yang komprehensif dan peruntukan khusus untuk pembangunan atau projek sukan di Putrajaya. Saya mohon pelaksanaan ini dapat disegerakan bagi membangunkan potensi belia Putrajaya secara optimum melalui pelbagai pendekatan. Saya pernah bangkitkan perkara ini sebelum ini dan saya bangkitkan sekali lagi kerana kita melihat bahawa perkara ini memerlukan tindakan segera Selagi mana Putrajaya tidak mempunyai Jabatan Belia dan Sukan sendiri maknanya pertukaran itu adalah sebahagian daripada pertukaran yang diperuntukkan oleh kepada jabatan belia dan sukan wilayah persekutuan dan sebagainya. Jadi kalau ada dedicated jabatan maka dapat dilihat Putrajaya ini pembangunan sukannya secara secara lebih menyeluruh. Jadi sekali lagi saya mohon pada Yang Berhormat Menteri saya rasa ini dapat dilaksanakan uh, segera supaya pembangunan sukan uh, di Putrajaya ini dapat terus kita tingkatkan. Seterusnya butiran 060 060 sukan komuniti. Putrajaya mempunyai potensi yang besar dalam melahirkan pelapis atlet dalam kategori sukan air. Ini kerana fasiliti sukan air di Putrajaya adalah bertaraf dunia dan merupakan antara yang terbaik di Malaysia dan terbukti melalui pelbagai pertandingan peringkat antarabangsa yang telah dianjurkan di Putrajaya. Untuk rekod, Sewaktu Sukan Asia baru-baru ini, lima daripada empat belas atlet yang bertanding dalam Sukan Perahu Naga merupakan anak Putrajaya. Jadi sayang fasiliti sukan yang baik ini tidak digunakan secara optimum untuk melahirkan atlet yang berpotensi. Dalam konteks sukan air juga, Putrajaya K atau Pusat Khidmat Ahli Parlimen Putrajaya mengambil pendekatan menganjurkan putra renang untuk mendidik anak-anak berkaitan dengan keselamatan di air. Sehingga kini seramai 141 orang kanak-kanak telah mengikuti program ini. Walaupun kami tidak menerima sebarang peruntukan daripada kerajaan, insya Allah kita akan teruskan. Namun begitu, bagi mempercepatkan perkembangan sukan air di Putrajaya, saya mohon kementerian untuk turut mengadakan program sukan air melibatkan komuniti di Parlimen Putrajaya dengan kerjasama Putrajaya Care. Ini termasuklah melibatkan sukan renang, perahu naga dan kayak. Akhir sekali tuan perusi saya ingin merujuk P45 butiran 02400 gelanggang sukan dan butiran 02301 penyelenggaraan kompleks dan kemudahan sukan negeri. Sebelum ini saya membang ada membangkitkan berkaitan pembinaan padang hoki, stadium rugby dan gelanggang bola jaring di Putrajaya. Kemudian pada 18 September 2023, Kementerian memberi komitmen untuk membangunkan ketiga-tiga infrastruktur tersebut. Pembinaan infrastruktur ini memberikan kegembiraan buat atlet-atlet sukan hoki, rugby dan bola jaring di Putrajaya. Khusus bagi sukan bola jaring, saya ingin merekodkan ucapan tahniah kepada pasukan bola jaring Putrajaya Dynamics yang telah berjaya mendapat tempat keempat dalam kejohanan netball, netball Super League 2023 yang berakhir pada 5 November yang lalu. Saya mohon pembinaan infrastruktur untuk ketiga-tiga sukan ini dapat dimulakan secepat mungkin. Saya mohon kementerian menyatakan berapakah peruntukan yang disediakan untuk pembangunan infrastruktur ini di manakah lokasi tapak kemudahan ini sama ada ianya telah dibincangkan dan ditetapkan dan yang ketiga apakah garis masa bagi pembinaannya. Terima kasih Tuan Pengurusi. Terima kasih Yang Berhormat Jaya. Ali-Ali Yang Berhormat Majlis Bersidang semula sebagai Majlis Bersuara.